Mimi, makin cantik eh sekarang. Terima kasih. Sekarang tengah buat apa? Saya baru habis penggambaran filem terbaru saya yang bakal ditayangkan Oktober ni. Wah. Fikri? Saya selepas tengok awak, saya tengah fikir tentang masa depan kita berdua. Tapi kalau awak berminat, saya dah ready nak tukar nama saya daripada Fikri Ibrahim ke Fikri Kyle. Nama boleh tukar, kulit tak boleh, permanent hitam. Kalau macam tu saya rasa baik awak move on je lah Fikri. Oh, wow dia. Terima kasih ya Syafiq Kyle. Alright, so jom kita sambung ke kategori seterusnya. Kita saksikan calon-calon bagi kategori artis versatile popular. Yes. Calon-calon bagi kategori artis versatile popular. Zizan Raza, Alif Sata, Jana Nik, Siti Nordiana, Mira Filza. So, awak rasa siapa? Saya tak boleh rasa, jawapan dah ada kat sini. Okay, buka sekarang. Alright. Pemenang bagi kategori artis versatile popular. Siapa? Jatuh kepada Jana Nik. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih semua yang mengundi. Terima kasih Jana Nika. I love you guys so much. Thank you Allah. Alhamdulillah. Thank you Mama. Thank you semua yang menjadi tulang belakang saya, yang menghulurkan tangan dikala saya jatuh ke bawah. Thank you. Assalamualaikum.